أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أزل أو أزل أو, أزل أو, أظل أو أظلم أو أظلم أو, أو أجهل جهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين فصل وشروط التيمم القصد الى التراب وان يكون التراب طاهرا طهورا خالصا عن الخليط وان يكون بضربتين ضربه للوجه وضربه لليدين وان يكون بعد دخول الوقت وان يجدد التيمم لكل فرد وأن يفتش عن يفتش عن الماء قبل التيمم وبعد دخول الوقت في رحله ورفقاته وحواليه وينادي من معه ماء كتب مصنف رحمه الله فصل وشروط التيمم Faslun fi syuruti tayammum Fasal pada menyatakan syarat-syarat tayammum Wa syurutu tayammumi thalathata asyara Dan syarat-syarat tayammum tu ada tiga belah Ada tiga belah syarat ha, jadi dalam dalam apa ni dalam matan tu tak sampai pun 13 belah uh, cuma dalam syarah tu lah uh, dalam syarah ditambah oleh syarah uh, dan dipecah-pecah kan syarat-syarat uh, yang disebut oleh oleh musannif jadilah 3 13 ha, nanti kita boleh tengoklah <coughs> baik yang pertama an yakuna tayammum bi turabin ha, ya, ni syarat yang tidak disebut yang tidak disebut oleh musannif rahimahullah itu syarat yang pertama tayammum itu mestilah dengan dengan tanah Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam waj'ilat lana al-ardu kulluha masjida dan dijadikan bagi kami bumi itu kesemuanya dijadikan masjid. Ha dijadikan masjid tempat sujud. Jadi sebab itulah asal pada apa ni pada sesuatu tempat itu suci. Asal bagi sesuatu tempat itu hukum dia suci kecuali ada beberapa perkara yang aa, beberapa tempat yang diistisnakan dikecualikan. Itu pun dikecualikan tu pun sebab apa ni najislah contohnya hamam kan. Ha. tapi nak kata asal tu adalah adalah suci. Itu yang pertama, a uh, disebut dalam hadis wujilat turbatu halana tahura <coughs> dan dijadikan dia punya tanahnya tanah bumi itu bagi kami tahura. <coughs> wujilat turbatu halana tahura ila lam najdil ma apabila kami tidak mendapati air. Okey. Kemudian kata syarah fayasih tayammum uh, nak cepat-cepat sikit lah hari ni. Ha. Uh, tayammum utayamum biturabi ala ayi launin kana. Maka sah tayamum dengan uh, jadi dijadikan apa ni tanah bumi ini dijadikan suci. Suci lagi menyucikan. Boleh dibuat untuk bersuci. Uh. Uh. Jadi sebab tu kita boleh tayammum dengan tanah ni walaupun tanah tu macam mana pun warna dia fa yasihut tayammumu ala ayyi kana. maka sah tayammum dengan tanah atas apa-apa warna sekalipun ia walau muharraqan walaupun kita kata tanah tu tanah yang dibakar tetapi dengan syarat baqiy muhu kekal masih kekal nama dia masih lagi dipanggil tanah dia tidak berubah lagi kepada satu nama yang satu nama yang lain kalau dah tukar dah jadi uh, nama yang lain uh, maka tu uh, tak boleh lagi digunakan contohlah dah jadi, jadi tembikar dah uh, tu tak boleh dah wala yasihu bi hajarin mashuq dan tidak sah tayamum dengan batu yang di yang di apa yang di yang di, yang, yang mashuq uh, apa bahasa melayu dah <coughs> uh wa sallallahu alaihi Muhammad yang telah dipecah-pecahkanlah pecah-pecahkan jadi macam jadi macam apa ni apa-apa maksudnya saya nama lupa pula usah laju dia perkataan tu apa tolong saya masuk jadi macam jadi macam ah dia dihancurkan jadi hancok jadi macam debu-debu tu lah. Mudah kata. Ha. Ha. bihajarin Bi hajarin masuk. ajar yang di, dihancurkan. Boleh lah. Ya? Apa ni? Sah tayamu dengan dengan batu yang dihancurkan. Wa in saralahu gubarun. Walaupun apa ni hajar tersebut sampai jadi ada padanya gubar. Ada debu. Ada debu. Tetap tak boleh digunakan untuk tayamum.

Anak-anak je Anak-anak an an Haa Wala bima akhrajatul aradah Kan, kan uh, Yang duk makan Makan apa Kitab-kitab tu Dia panggil anak kan Okay Makan kitab tu Lepas tu ni ada yang Apa ni Haa uh, Kayu pun ada juga Haa an anak binatang-binatang Yang makan tu kan Okay Jadi an anak-anak tu Yang Kan dia ada keluarkan Debu-debu tu Ha, biasanya dia akan keluarkan debu-debu uh, jadi debu-debu tu boleh tak digunakan untuk tayamum? Ha, jawab dia tak boleh. Ha, sini wala yasihu wala tu maksudnya wala yasihu bima akhrajathu aradh min min khashabin. Ha, dan tidak boleh juga tayamum dengan apa yang dikeluarkan oleh aradh daripada khosyab, daripada kayu. Okey. Itu syarat ringkaslah. Syarat yang pertama yang kedua al-qasdu ila tura. syarat yang kedua kosat apa ni ada kosat kepada kepada tura. Ha, maksud dia ai an yaqsidal mutayammimu at-turaba bin naqli. Bahasanya orang yang bertayamum tu qasadkan dia um, qasad ia akan tura akan tanah debu tanah bin nakli dengan memindahkannya walau bi fi'li ghairihi walaupun dengan perbuatan orang lain tapi dengan syaratlah bi dengan izinnya dengan izin apa ni uh, dengan izin orang yang nak tayamum tu wala buda min niyatil adin nah, dan tak dapat tidak daripada niat orang yang memberi izin contohnya apa ni ana nak tayamum jadi ana suruh ana suruh orang lain yang tayamumkan untuk ana jadi waktu dia nakal nak pindah tanah tu ana niatlah niat daripada orang yang mengizinkan tu <tuh> jadi kena kena ada niat daripada orang yang mengizinkan kalau orang tu pergi saja-saja pergi tayamum kat kita tu tak jadi ha, sebab tidak ada izin dia pergi sapu muka kita dengan tanah sapu tangan kita dengan tanah lepas tu dia kata aku dah tayamum kan hak ha, tu tak jadi sebab tidak ada izin daripada uh, apa ni orang yang ditayamum tu jadi yang keduanya Al-Qasdu ila turak ha. ada sebahagian ulama' memasukkan kosak ni kepada kepada rukun Yang ketiga wa an yakuna turabu tahiran. Yang ketiga apa ni tanah itu tanah yang suci. Adalah tanah itu tanah yang yang suci. Likau lihi ta'ala sa'i dan toibah. Tanah tu suci lagi menyucikan. Uh, anda dah sebut dah sebelum ni. Dalam dalam masalah tayamun pun kita bahagikan tanah kepada tiga macam pembahagian air juga. Air yang suci lagi menyucikan. Air yang suci tidak menyucikan dan juga air najis. Sini pun samalah. Ada turab yang tohur, ada tuha, turab yang tohir, ada turab yang najis. Dan syarat apa ni turab yang nak digunakan ni adalah turab yang tohur. Masuk tohur apa? Dia suci. Lagi pula boleh digunakan untuk bersuci. Tanah tu suci. Dia bukan sekadar tohir. Tapi dia juga boleh digunakan untuk bersuci. Dia tohir lagi tohur tapi tohul nanti dia akan sebut pada syarat yang keempat dia bahagikan tohir dia sebut satu tohul dia sebut dia sebut satu ha kalau ikutkan dalam dalam matan tu an turabu tahiran tahuran khalisan anil khali dia sebut sekali tapi syarah ni dia bahagi bahagikan dia buat at-turab apa ni tahir satu syarat tahur satu syarat boleh nampak ah ha? ha macam mana dia pecah-pecahkan okey jadi salah satu syarat apa ni syarat yang ketiga yang disebut oleh syarah tanah tu suci lah tanah tu suci dan lagi pula menyucikan tu syarat yang nomor empat masuk menyucikan maksudnya syarat itu bukannya ta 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 tanah itu uh, bukanlah tanah yang mustakmal bukan tanah yang telah digunakan pada tayamum dan juga bukan tanah yang digunakan pada membasuh najis iaitu najis mughallazah Ha. nanti kita akan tengoklah pada syarat nombor nombor 4 baik syarat nombor 3 tu dia kata liqau lihi ta'ala sa'idan so tayyiba kerana firman Allah Taala sa'idan so tayyiba Allah Taala sebut apa fatayammamu sa'idan so tayyiba maka tayammumlah kamu yakni lah kamu akan apa ni tanah yang suci tayyiban dengan mana tahira fala yasihut tayammum biturabin mutanajjis binahwi baulin wa injafa maka tidak sah tayammum uh, tafrik daripada syarat nombor tiga ni maka tidak sah tayamu dengan tanah yang bernajis yang kena najis dengan umpama ayat kencing Walau, wa, walaupun ayat kencing tu dah kering wala bitura bi makbaratin nubishat dan tidak boleh juga apa ni tanah yang mutanajis mutanaj apa ni dengan dengan tanah dengan tanah per, uh, perkuburan tanah kubur yang telah di selongkar balik uh, jadi setengah-setengah tempat depa tak ada tanah yang banyak jadi uh, Mereka uh, letak ni lah ada masa uh, Mayat ni bila Dah sampai satu masa yang tertentu Maka dia akan gali balik lah Dia akan Bongkarkan balik untuk tanam uh, Tanam mayat yang lain uh, Jadi Tanah yang yang apa ni Tanah yang di kita keluarkan tu asalnya duduk dalam dia bercampur dah dengan dengan apa ni juzuk-juzuk mayat tu. Ha, uh, jadi dia dah bercampur dengan najis. Faham tak? Jadi juzuk-juzuk mayat benda-benda apa yang dalam nanah-nanah ke darah-darah apa semua tu najis. Dia bercampur dengan tanah. Jadi bila kita buang apa ni kubur tu kita gali balik, jadi tanah yang ada bawah tu kita bawa naik atas. jadi nak guna tanah tu untuk tayamum hukumnya tidak tidak boleh. Likhtilatihi bi ajza'il mayyit. Ha kerana bercampurnya tanah itu dengan juzuk-juzuk mayat. Yang keempat an yakuna tahuran apa ni syarat yang keempat tanah tu suci apa ni tahur. Apa masuk tohur? Ay ghaira musta'amalin fi hadathin au khabasin. Iaitu tanah itu tidak digunakan. ini yani, bukannya musta'amal pada pada apa? Pada hadas dan juga khabas. Pada mengangkat hadas dan juga pada menyuci najis. <coughs> Baik musta'amal pada mengangkat pada pada hadas ni apa? Al musta'amalu fil hadasi huwa ma kana ala udwil mutayamin ba'da mas'ihi. Ha, tanah yang digunakan yang mustakmal pada hadas ialah tanah yang berada di atas anggota orang yang bertayamum tu selepas dia menyapu jadi lepas dia tepuk tu uh, lepas dia tepuk pindahkan tanah lepas tu dia sapu muka dia okey lepas sapu tu tanah yang masih ada di uh, yang masih kekal di muka dia tu hukum dia tanah tu tanah mustakmal. Kalau orang nak ambil tanah yang ada di muka dia tu untuk tayamum untuk diri dia, hukum dia tak boleh. Wa ma tanasara minhu ba'da mashihi lahu. Dan apa? Yani dan tanah yang gugur daripadanya daripada al-mutayamim selepas dia menyapu tanah tu, selepas dia menyapu tanah tu kepada diri dia. Ha, jadi tadi tanah yang lekat kat muka jadi waktu lepas dia pindahkan tanah dia sapu muka jadi ada tak sebahagian tanah yang kekal yang tetap menetap ada lekat kat muka dan ada sebahagian uh, apa ni tanah yang uh, debu tanah yang gugur yang jatuh ke bawah. Uh, jadi yang jatuh kat bawah tu pun hukum dia musta'mal. Yang kat bawah jatuh tu hukum musta'mal dan yang ada kat muka tu pun hukum dia musta'mal. Jadi kalau orang nak guna tanah-tanah apa ni debu-debu tanah yang jatuh tu dan juga debu tanah debu tanah yang ada di muka dia untuk tayamu muka dia tak boleh okey <tuh> itu tanah mustakmal pada uh, pada masalah tayamu ni kemudian misal wa misalul mustakmal fi khabas uh, misal tanah mustakmal pada menyuci najis al mustakmalu fi izalati an najasati al mughalladhah iaitu tanah yang digunakan pada menghilangkan najasah mughalladhah jadi najasah mughallazah anjing babi, jadi nak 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 sucikan dia dengan tujuh kali basuhan sekali dengan air yang bercampur dengan tanah. Jadi katalah apa ni? Ini kita buat masalah lah kan. Ha, katalah tanah tadi tu dah kering. Ha, dah dikeringkan. Ha, sebab apa ni? Dia dikeringkan, dah dibasuh dan dikeringkan sampailah tanah tu jadi ada debu balik. Ha ni kita buat masalah sampai jadi ada debu balik. Jadi hukumnya tak boleh nak digunakan untuk uh, untuk tayamum sebab dia dikira mustakmal hmm. sebab kalau dah campur dengan ayak kan mana ada debu dah kan ha, sebab tu kalau dalam kitab-kitab lain dia sebut orang kata apa uh, dia buat andaian sahajalah ha, uh, maknanya tanah tu dah tadi kan dah kita guna dah campur dengan ayak lepas tu dia dah kering dah ha, dia dah dibasuh dah kering dah dah jadi sampai ada debu balik tak boleh nak guna sebab apa ni dia itu mustaqmal. Hmm. Yang kelima an yakuna lahu rubar. Bahasanya ada pada pada tanah itu rubar debu tak debu. Bihaisu yaltasiku bil adwi. Sekira-kira debu tersebut melekat pada pada anggota. Ha. Jadi nak yang ada yang ada debu. Okey yang keenam an yakuna khalisan anil khalid ka daqiqin wa nahwihi a an yakuna yang ini an yakuna turak khalisan anil khalid adalah apa ni tanah itu bersih daripada sebarang campuran dia tak campur dengan apa-apa ka -apa. daqiqin seperti kita kata tepung au nahwi dan seumpama tepung a uh, tepung ke apa ni rempah-rempah tu ke Empah kari ke Empah kurma ke Empah sup ke Apa-apa lah ha, Dia tak boleh kita Apa ni bercampur Walau kanan mukhal itu Kuali Walaupun yang bercampur itu Sedikit Tak boleh ha, Sebab nanti kita tak dapat Nak isti'ab Nak ratakan Kita punya sapuan tu Nanti ada tempat-tempat Yang Tak kena debu tanah Tapi kena Campuran tersebut Hmm di dalam ya, lambat ni dalam masalah ni sedikit pun tidak tidak dibolehkan an yakuna an yakuna khalisan anil khalid yang ketujuh wa ha, an yakuna bi darbatain ni wa an yakuna at tayammum tu bi darbatain debu tak apa ni tayammum itu dengan dua kali dengan dua kali pukulan darbatin lil wajhi satu pukulan lil wajhi wa darbatin lil yadain dan satu pukulan lagi untuk menyapu kedua-dua tangan Lepas tu sini sebut dua pukulan memang kena dorbah ke? memang nak kena pukul ke? Dan tanah tu pak macam tu. Ha, uh, jawapan dia tidak lah. Ha, uh, lepas tu dia sebut kat dalam syarah ni. Dia kata, wal murad bin dorbatai ni anna uh, yang dimaksudkan dengan dorbah dengan dua pukulan ini adalah dua perpindahan. Sebab biasanya, apa ni, nak kita nak bagi lekat kan kita akan uh, pukul lah tanah tu kan. Uh, supaya lekat debu tanah tu ha, uh, tapi kalau katalah kita tak perlu pun untuk kita apa ni pukul tanah tu untuk lekat cukup sekadar kita letak tangan tanah dah lekat dah tak ada masalah yang penting ada dua per perpindahan ha, uh, sekurang-kurangnya dua sekurang-kurangnya dua tak boleh kurang boleh kau buat kurang ha, uh, boleh ulama dia nak bagi nak bagi nampak surah gambaran dia iaitu katalah kalau seseorang ni ambil satu kain perca satu kain yang agak besar jadi dia pun tepuk guna kain tu jadi sebahagian kain tu dia gunakan untuk sapu muka dan sebahagian kain lagi dia gunakan untuk sapu kedua-dua tangan dia jadi boleh tak satu dengan satu satu apa satu satu perpindahan tanah saja ataupun satu pukulan saja boleh boleh tasawur dengan buat macam tu tapi apa ni boleh ke macam tu ha. tak boleh lah kan ha. sebab syarat dia mestilah kena dua dua perpindahan tanah itu paling apa ni paling paling minimum fala an yakuna mashul wajhi wal yadaini fi binaklataini maka tidak dapat tidak an yakuna bahasanya sapu wajah dan kedua-dua tangan itu pada tayamu dengan dua dengan dua kali perpindahan la aqal tidak kurang wa tukrahu ziyadah kalau lebih daripada dua kalau lebih daripada dua hukum dia makruh wa tukrahu ziyadah tu 'alaihima dan makruh tambah atas kedua uh, kedua perpindahan tadi in hasalah ada syaratlah makruh tu jika telah hasil istiabul mahal bihima bila telah hasil meratai tempat iaitu muka dan tangan itu dengan kedua-dua pukulan tersebut itu yang makruh fa illam yahsul maka jika tidak hasil tidak hasil isti'am tu wajibati ziyadah waktu tu wajib tambah waktu tu wajib tambah hmm. yang ke-8 maksudnya tu jelas ha? kalau tak jelas lagi boleh tanya yang ke-8 wa an yakuna tayammum li salah allati yuridu fi'laha ba'da tayakuni au dhanni dukhulil waqti yang ke-8 bahasanya tayamum uh, tayamum uh, untuk solat yang dia nak buat tu tayamum untuk solat yang dia ingin melakukannya itu adalah ba'da selepas tayakun ini yani selepas yakin ataupun zon dukhulil waqti selepas yakin atau zon masuk waktu kalau syak masuk waktu kalau dia syak masuk waktu tidak mudah kata tidak ada zon tidak ada yakin tidak ada zon dan juga tidak ada tidak ada yakin masuk waktu solat lepas tu dia tayamum hukum tayamum dia tidak sah walaupun pada hakikatnya dia apa ni tayamum dalam waktu tu nanti kita akan tengoklah dalam bab apa ni dalam bab solat nanti dalam bak solat nanti kan Saya cerita pasal apa ni Berkaitan dengan Perbahasan tentang masuk waktu Syarat-syarat Syarat-syarat solat kan Dukulul waktu Masuk waktu Jadi di sana ada Ada martabat-martabat lah Ada martabat-martabat Apa ni Seseorang tu tahu masuk waktu Ada martabat yakin Dan ada juga martabat Martabat zon Itu nanti dalam bab dalam bab solat. Ha. Jadi secara ringkasnya kat sini tayamum tu mestilah dilakukan selepas masuk waktu. Yang ni selepas dia yakin ataupun zon masuk masuk waktu. Bagi solat-solat yang ada waktu. Ha. apa ni selepas masuk waktu tu syarat dia kena tayamum selepas masuk waktu bagi solat-solat yang ada waktu. Apa dia solat-solat yang ada waktu? Solat-solat fardu lima waktu tu Dia ada waktu-waktu yang tertentu Jadi selagi mana tak masuk waktu dia Selagi tu tak boleh solat Begitu juga solat sunat qobliyah Solat sunat ba'diyah Itu juga solat-solat yang ada waktu Solat sunat duha Pun solat yang ada waktu Kan? Jadi selagi mana waktu dia tak masuk Selagi tu tak boleh nak tayamum untuk solat tersebut Okay, boleh faham lah. Ada pun kalau solat yang tidak ada waktu, contohnya solat sunat mutlak. Salat sunat semata-mata nak solat kan? Ada orang dia punya wirid dia Seharian dia Solat kan? Jadi dia Apa ni Angkat takbir Allahu Akbar ini yani ni usalli Ini saja aku solat Masuk Jadi adakah itu berhajat Apa ni Kepada Adakah nak solat tu uh, Dia berkait dengan waktu Jadi solat ni tak berkait dengan waktu Jadi boleh ditayamam untuk uh, Untuk solat tu Bila-bila masa pun kan? Tak syarat masuk waktu. Hmm. Kecuali waktu karoha. Uh, waktu tahrim. at karo tahrim tu. Nah, uh, waktu tu tak boleh. Falau jama'a baina zuhri wal asri fi wakti zuhri. Buat masalah. <tun> Apa ni? Kalau dia himpunkan di antara waktu zuhur dan asar, di dalam waktu zuhur. Ini jama'a takdim lah ni ha, jamak takdim jadi bila dia buat jamak takdim maka dia himpunkan solat asar ke dalam solat uh, zuhur kan ha. jadi bil, bila dia nak tayamum untuk sembahyang asar tu kan jadi dia kata kalau dia antara zuhur dan asar dalam waktu zuhur wa tayammama lil asri ba'da salami minaz zuhri saha dan dia tayamum untuk solat asar selepas dia bagi salam daripada solat zuhur jawapan dia jawab dia saha saha tayamumuhu tu sebab apa sah li'annahu waqtu fi'lil asri kerana waktu tu sel waktu dia selepas dia bagi salam tu itu adalah waktu untuk dia melakukan solat asar ha, kalau nanti nanti kita akan masuk juga dalam uh, dalam bab solat nanti tentang waktu-waktu solat waktu solat ada lima waktu ada lima waktu kan tapi dalam satu-satu solat tu dia ada waktu-waktu dia pula waktu-waktu juz'i. Ha uh, dia ulama apa ni dibahagikan waktu-waktu tu ke uh, satu waktu setiap waktu solat tu kepada beberapa kepada beberapa waktu. Ada waktu jawas, ada waktu fadilah, ada waktu apa ni uh, ada waktu darurah, ada waktu uzur, ada waktu khurmah. Jadi waktu ni Waktu uh, Apa ni Asak Solat asak dalam waktu zuhur ni Ni dipanggil sebagai waktu Waktu uzur Disebut sebagai waktu uzur hmm. Jadi kalau dia tayamum untuk solat asak Selepas dia bagi salam Daripada solat zuhur tu Soh tayamum dia Sebab waktu tu adalah waktu Uh, apa ni waktu fi'lil asri waktu untuk melakukan solat solat asar <coughs> tu kira masuk waktu dia dah yang kesembilan wa an yujaddida tayammum ta wa an yujaddida tayammum li kulli fardhin wa an yujaddida yakni al mutayammim lah dan bahasanya orang yang bertayamum tu memperbaharukan tayamum dia bagi tiap-tiap fardu bagi tiap-tiap fardu Dengar fardu, fardu ada dua. Haan, ada fardu aini, ada fardu kifai. Maknanya ada yang uh, dalam biasa kita sebut wajib ain, wajib kifayah. Haan. Haan, ini ada fardu ain, ada fardu kifayah. Jadi fardu ni dia kata bagi likul li fardin. Bagi fardu apa? Jadi syarah tambah fardin aini. Maksudnya orang yang yang tayamum tu dia kena perbaharukan tayamum dia bagi tiap-tiap fardu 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 yang aini. Ka salatil maktubah seperti solat seperti solat solat lima waktu tu lah, seperti solat al maktubah wa tawafil mafrud dan tawaf fardu. Seperti solat fardu dan tawaf fardu fala yajma'u bi tayammumin wahidin baina salataini mafruḍataini maka dia tidak boleh himpunkan dengan satu tayamum di antara dua solat fardu jadi maklumlah kita sebut saya sebelum ni kan satu tayamum cukup dengan satu fardu sahaja nak buat fardu lain kena tayamum lain lain jadi dengan satu tayamum dia tidak boleh himpunkan di antara dua solat fardu wala baina tawafaini mafruḍaini dan tidak boleh juga dihimpunkan di antara dua tawaf fardu Dah sekali tawaf setai dah tujuh kali pusingan Nak tawaf sekali lagi Nak tawaf sekali lagi Dengan tayamum yang sama Hukum dia tak boleh Kena tayamum sekali lagi Wala baina salatin wa tawafin Dan tidak boleh juga dihimpun Di antara salat fardu dan tawaf fardu, dan tawaf fardu. Dia dah salat fardu Lepas tu nak tawaf fardu pula Tak boleh Kena tayamum pula Ataupun dah tawaf fardu Lepas tu nak salat fardu pula Tak boleh Kena tayamum wa kharaja bil fardil aini tadi dia sebut fardu kat situ adalah fardu ain jadi uh, kata syarah wa kharaja bil fardil aini terkeluarlah dengan kata fardul uh, apa ni dengan dengan kata fardul ain do al fardul kifahi ha uh, itu fa fardu kifayah seperti kasalatil janazah seperti solat jenazah jadi solat jenazah ni fardu tapi bukan fardu apa ni fardu ain tapi fardu kifayah wan naflu dan apa ni uh, kasolatin nafli wal wan naf uh, apa ni al fardul kifai terkeluarlah fardu kifai wan naflu dan terkeluar juga solat sunat uh, solat sunat jadi solat sunat boleh ha? Lah. dia nak gunakan dengan satu uh, dengan satu tayamum tu nak solat sunat berapa banyak pun tak ada masalah boleh uh, dan dengan satu tayamum tu, uh, tayamu tu nak solat banyak fardu kifayah pun boleh juga Duduk solat jenazah Lepas tu ada orang mati pula lagi Semayang lagi dengan tayamum tu Tak ada masalah Tak perlu pun dia nak tayamum Sekali lagi Falahu an yastabi habi tayamum wahid Ma min huma Maka harus baginya Bagi al mutayamim tu An yastabi <tell> habi Bersama saja dia mengharuskan Dengan tayamum yang satu itu Apa yang dia kehendaki daripada Daripada kedua-duanya Daripada fardu kifai dan juga an naflu Waqat taqaddama hukuman wa qad taqaddama hukmu man nawastibahatan nafilah awil fardil kifai wa hukmu man nawastibahatan mushaf wa nahwihi. Ya. Tak ada apalah. Dia kita dah dia nak bagi kita telah lalu lah hukum tentang orang yang niat solat sunat ataupun niat fardu kifayah ataupun niat sentuh mushaf yang kita uh, apa ni uh, sentuh dalam pengajian sebelum ni. Baik, syarat yang ke-10 wa faqdil ma'i hisan ma'i hissan aw syar'an. Wa faqdul hissan aw syar'an dan ketiadaan air secara hissi ataupun secara syar'i. Ini pun kita dah sentuh sedikit dah. Uh, sebelum ni kan. Uh, apa ni yang awal-awal tu. Awal-awal sekali uh, pengajian tentang tayamum itu. Kan jadi uh, tak ada air ni terbagi kepada Terbagi kepada dua ha. tak ada air secara hisi ataupun tidak ada secara syar syar'i ha. jadi cuma kat sini dia dia terangkan lah ha. <coughs> dia terangkan apa tu al-faqdul hisi dan apa tu al-faqdul al-faqdul syar'i jadi kita ambil yang mana dia sebut lah jadi al-faqdul hisi kata dia al-la yajidal ma' ma'al qudrah ala stikmalihi Fakdul hisi ni memang orang kata anak sebut itu apa dia memang tak ada tak ada air langsung. Ha, dia boleh guna air tapi air tak ada. Ha dia maknanya dia tidak ada masalah, tidak ada halanganlah, dia tidak ada luka, ha, dia tidak ada luka untuk guna ataupun dia tak takut kalau guna tu dia akan mati ke. Tapi cuma ain air itu tak ada. Ha itu dipanggil al-faqdul hissi. Allayidul ma bahwasanya tidak dia tidak dapat air, ma al-qudrah serta mampu atas istimalihi serta mampu atas menggunakannya. Wal faqdu syar'i an yakhafa min isti'malil ma husulal maradi wa qad taqaddama tafsiluhu adapun faqdu syar'i bahasanya dia takut daripada menggunakan air itu dia takut berlakunya sakit ke atas diri dia dan telah lalu perinciannya ha, sebelum ni kan au lam yastati' isti'malahu ataupun dia tak mampu menggunakan air tersebut sebab apa dia tak mampu lil hajati ilaih kerana berhajat kepadanya kepada air berhajat untuk apa li'atshi hayawanin muhtaram ha, kerana apa ni dahaganya hayawan kita kata makhluk yang bernyawa yang yang muhtaram yang di yang kita kata yang dimuliakan nyawa dia tu aa, dihormati aa, kita tak boleh bunuh dia aw <se> lam yatamakkan minal wusul ilahi ataupun dia tidak mampu sampai kepada air tersebut linah wisabuin kerana apa ni aa, kerana apa binatang buas yang ada apa ni ada binatang ada telaga contohnya tapi telaga tu kat telaga tu ada binatang buas jadi dia tak dia tak mampu untuk sampai kepada kepada telaga tersebut untuk ambil air sebab ada binatang buas ataupun apa-apalah perkara yang membahayakan dia jadi itu termasuk dalam al-faqdu asy-syar'i Jadi dia kena, sekarang ni dia nak bahaskan tentang wajib cari air. Wajib cari, cari air. Jadi wajib cari air ni pada al-faklul his, pada masalah faklul hisi ke faklul syar'i. Wajib cari air ni pada masalah al-faklul hisi. Ada pun al-faklul syar'i. Air ada. Tapi kita yang tak mampu nak guna. Kan? Air ada tak mampu nak guna sebab sakit. Ataupun tak boleh nak guna sebab berhajat. Ataupun sebab tak mampu nak sampai. Ha, ada halangan. <tuh> yang tu tak perlu nak cari. Ha, yang tu dia boleh tayamu tanpa perlu cari. Masalah perlu cari ni masalah <tuh> al-faqdul hissi. Sebab tu kata syarah fayajibu 'ala man faqad ma al-ma'a ah hissan an yatlubal ma. Wajib atas orang yang apa ni ketiadaan yang apa ni tidak ada air secara hissi wajib dia mencari air. Wazalika dan yang demikian itu, tolabul ma' itu, mencari air itu, bi'an yufat tisha, dengan bahasanya dia mencari, binafsi dia sendiri cari, au na'ibihi. Ataupun, uh, ada orang yang gantikan bagi pihak dia untuk cari. Dia wakilkan orang lain ke? Tak ada masalah. Sama ada dia cari sendiri ataupun dia wakilkan orang lain untuk cari. An yufat tisha binafsi au na'ibihi anil ma' cari apa ni cari air qabla tayammum sebelum dia tayammum wa ba'da dukhulil waqti sebelum tayammum dan selepas masuk waktu selepas masuk waktu ai yushtaratu an yakuna talab ba'da dukhuli waqti solah iaitu disyaratkan bahawasanya cari air itu selepas masuk waktu solat bukan sebelum masuk waktu solat pencarian sebelum masuk waktu solat itu tak dikira kira okay, nah? Falau talabahu qabla dukhulil waqti Maka kalau dia cari air tu sebelum masuk waktu Lam yakfi, tidak memada Dia kena cari sekali lagi selepas uh, Selepas masuk waktu uh. Kecuali kalau dia yakin lah Kalau dia yakin memang air tak ada Nanti kita akan tengok kat depan Masalah kalau dah yakin air tak ada Tak perlu cari uh. Bila perlu cari Bila dia zon Ataupun uh, syak Ataupun waham Ada air kat tempat dia duduk tu ataupun pada hadul hadul ghaus oh, Allah SWT saya nampak disyaratkan cari air itu selepas masa waktu falau tala bahu qabla dukulil wakti lam yakfi tidak memadai. memada faifatishu fi rahlihi maka dia carilah air itu pada rahlihi uh, rahlihi ni pada pekakah-pekakah dia lah ada dua makna rahlihi ini. pekakah-pekakah dia yang dia bawa kan uh, <coughs> ataupun pada uh, apa ni kemoh-kemoh dia tu rohlihi ya ya ada pula masalahnya pekakah-pekakah dia rahlili tu pada pekakah-pekakah yang ada dan juga satu makna lagi nak tak. Nak tak pasti sama ada a uh, kemah dia ataupun lain. Nanti ana tengok balik. Fayufatishu fi rahlihi dia cari pada dia punya pekakah-pekakah dia yang dia bawa sekali kan. Waktu dia nak musafir kan dia bawa macam-macam kan sekali dengan dia ha, jadi dia carilah ha, dekat pekakah pekakas yang dia bawa dia jadi ada air kat situ kat kemah-kemah tempat tempat sakan itu tempat dia duduk tu wa in darufqatihi dan juga di sisi sahabat-sahabat dia sahabat-sahabat al-mansubina li manzilihi sahabat-sahabat yang dinasabkan kepada manzil tempat turun dia tu jadi kan orang apa ni kita kan macam kita musafir kan Uh, kita musafir uh, Kita akan turun Satu tempat, katalah perjalanan jauh Jadi kita akan berehat lah Bermalam, uh, kat, kat, kat satu tempat Esok nak teruskan perjalanan itu tu kita panggil manzil lah ha, tak. Tempat dia turun tu, tempat dia turun Daripada permusafiran, untuk berehat tu Akhir tu dia panggil manzil Jadi, apa ni Dia kan ada dengan rombongan dia Jadi bila, bila Dia ada dengan rombongan dia Jadi pakat-pakat sama turun jadi hak orang-orang lain yang ada di sekeliling dia tu itu rombongan-rombongan ataupun sahabat-sahabat yang dinisbahkan kepada kepada dia, kepada rombongan dia. Ha, jadi dia cari di sisi sahabat-sahabat dia tu. Ha, jadi adakah dia kena cari seorang satu persatu, seorang-seorang dia kena pergi tanya? Tak tak perlu pun macam tu. Cukup dia apa ni dia dia angkat suara dia dia kata man ma'ahuma seperti mana yang akan disebut oleh musannaf lagi itu maksud rufqatihi al-mansubi li manzilihi adatan ha, pada adat lah ha, pada adat apa kenapa dia sebut pada adat sebab boleh jadi apa ni rombongan tu besar sangat rombongan tu besar sangat maka yang pada pada adat kebiasaannya banyak mana yang akan di dinisbahkan kepada dia mungkin kita tak payah nak tersawur kot ha, tapi kalau pernah tengok gambar-gambar zaman dulu macam mana orang pergi haji padang padang pasir yang besar tu, pernah kan, ha, boleh jadi mereka satu-satu tempat tu mereka pergi apa, mereka mereka berjalan sama-sama pergi pergi haji, ataupun boleh jadi daripada negara-negara yang lain kemudian bertemu di satu-satu jalan ha. Jadi adakah dia perlu cari pada kalau kalau apa ni kalau besar sangat rombongan dia tu? Adakah dia perlu cari kepada semua? Jawapannya dak lah. Yang mana yang pada adatnya dinisbahkan kepada kepada dia. Okey. In jawaza pun tu ada syarat jugalah. In jawaza wujud al ma indahum wa badlahum lahu jika dia tajwizkan, dia kata mengharuskan ber, dia memungkinkan adanya air di sisi mereka sahabat-sahabat dia tu, kawan-kawan dia tu ataupun bila jadi dia tak kenal air pun tapi kita kata satu rombongan dengan dia lah. Ha. Dan dia mengharu, dia memungkinkan mereka itu bagi kepada dia air yang ada pada mereka. In jawaza wujud dan ma indah wabad lahu. Wa ilm ya jadi ma firahlihi indah rufkatihi maka dan jika dia tidak dapat air firahlihi wa inda rufqati dicari kakak-kakak dia pun tak jumpa ha, dia tidak dapati air pada kakak dia pada tempat pada kemah dia ha, dan juga di sisi dia punya rombongan-rombongan dia kawan-kawan dia tu satu rombongan dengan dia tu waktu tu kalau dia tak jumpa barulah fatasha hawalahi dia cari di sekeliling dia macam nak cari di sekeliling dia bi an yanzura hawalahi minal jihatil arba dengan bahasanya dia lihat sekeliling dia daripada arah yang empat depan, belakang, kanan, kiri Inka Nabi Makanin Mustawin jika dia berada di tempat yang uh, rata, tidak ada berbukit-bukit, dia boleh nampak depan, belakang, kiri, kanan, dia boleh tengok semua sama lah, tak ada, -ada masalah waktu tu dia tengok je lah uh. tapi kalau dia duduk tempat yang ada tinggi rendah tu tempat yang curam uh, ada tinggi rendah, tak sama tanah tu maka waktu tu dia boleh naik Adakah dia kena pergi ke depan Pergi ke belakang Pergi kanan kiri kena berjalan macam tu kan Itu Teruk je tu Kalau macam tu ada masyarakat Jadi cukup kata ulama Dia naik dekat cari satu tempat yang agak tinggi Ada bukit kan Tapi kat bukit yang paling tinggi Dia naik kat bukit tu Kan ha. Lepas tu dia tengok Lepas tu ataupun dia berhajat Kepada taraduk sikit ke Ataupun kata berjalan berjalan sikit pergi ke bahagian depan ke kanan ke maka waktu tu dia berjalan kadar had al-ghaus bukan bukan silap dia tengok di sekeliling dia jihah yang empat kanan kiri depan belakang kalau tak kalau itu kalau tempat tanah itu tanah tanah rata semua tapi kalau tanah tu ada tinggi rendah dia cari satu tempat yang dia cari satu tempat yang apa ni tinggi dan dia naik kat tempat tu dan dia boleh tengok ke empat-empat arah tadi ha. kemudian jika dia berhajat kepada berjalan untuk mencari bukan dengan semata-mata tengok tapi untuk kita kata berjalan lah untuk berjalan untuk cari air tu ha. waktu tu dia hanya perlu cari pada had al-ghaus ha, fa'inih ta'ja'ila taradud maka jika dia berhajat kepada taradud taradada minkul jihatin qadra hadil ghaus ha, tapi sini dia kata taradada minkul jiha ah ha, dia kata kena pergi berjalan pergi balik pada setiap jiha okey depan depan belakang kiri kanan kadar hadil ghaus hadil ghaus ni uh, apa ni di ditakdirkan dengan 150 meter Hadul Ghaus 150 meter hmm. Dia kata Tarah Dada Min Kuli Jihah hmm. Yang nak tahu tak perlu pun dah hmm. Tak perlu pun Dia nak dia nak taradut pada Kuli Jihah Hmm Di sini pun dia sebut ini Ida taraduk taradada Kita nak tengok balik uh, Masalah ni Masalah taraduk dia Wayunadi man maahuma Kemudian dia Kita kata Berteriak lah Siapa yang ada bersama Siapa Apa ni uh, Bersama-samanya air yani, Siapa yang ada air lah Bersama dengan dia Yajudu uh. bihi Walau bisaman Haa fala yajibu alaihi an yukhassisa kulla wahidin min rufqatihi bi sual bal yakfi an yunadiya bima bima dzukira. hmm. ni siapa yang ada air yang dia bermurah ha, bermurah hati nak bagi air tersebut walaupun dengan dengan bayaran harga kan dia cakap macam tu fala yajibu alaihi an yukhassis dan tidak wajib dia taksiskan tentukan tiap-tiap seorang maksudnya dia dia cakap dia tak wajib pun dia cakap kat tiap-tiap seorang daripada apa ni rufqah yang ada wala yajibu an yukhassisa ya wala yajibu alai an yukhassisa kullu wahidin min rufqatihi bi sual bal yakfi an yunadi bi mazkur bahkan memada dia berter, apa ni dia berteriak dengan apa ni dengan yang disebutkan itulah man ma'ahuma angkat suara sikit cukup jalan man ma'humah tak perlu pi seorang-seorang man ma'humah man ma'humah ma'aqama ma'aqama ha tu tak tak perlu dia buat macam tu okey wa hasil mataqadama an al muhaddis wal junub yata yamma ni in tayaqana faqdal ma bila talab bila talabin lahu walau kana hadha tayakun bi khabari adlin inda ramli khilafa li ibni hajar khulasah apa yang telah lalu dia kata orang yang berhadas dan junub dia kena tayamum dia boleh tayamum terus jika dia yakin ayat apa ni orang apa ni orang muslim dan tayamum kedua-duanya bertayamum boleh bertayamum in tayaqana jika kedua-duanya yakin faqdal ma jika kedua-duanya yakin air memang tidak ada dia boleh tayamum bila talabin lahu tanpa dia mencari air jadi kalau yakin tak uh, sebut tadi kalau dia yakin dia tak perlu dah cari air hmm. Kau yakin memang tak ada Tak perlu susah-susah Ini -susah. masalah Kena cari ni masalah kalau tak yakin Yang akan disebut kat bawah ni Ini kita tak baca malam ni lah ha. Kita akan baca nanti Dan walaupun yakin tersebut dengan Khobar seorang adil di sisi Imam Romli ha. Walau tayakun Bi adlin inda Walaupun apa tu yakin tu dengan khabar seorang ada di sisi Marumi khilafah Ibn ha khilafah Ibn Hajar bersalah dengan Ibn Hajar Ibn Hajar kata tak memadai seorang. Hmm. Wallahu alam. Hmm. Ha. Bahni fa in zanna wujud al-ma au syakka fihi au tawahhamahu wajaba alayhi ma talabul ma. Ha, nanti akan anak ambil sikitlah yang atas tu. Kita akan susun balik. Ha. kita akan susun balik ha. masalah apa ni bila wajib cari, batu bila tak wajib. bila tak wajib cari. Ni agak tak tersusun sikit. <coughs> Wallahu taala alam. Ada soalan? Kalau ada tersilap tu, boleh perbetulkan.